kanser ovari ataupun kanser rahim pada waktu umur yang awal di bawah 50 tahun. Jadi anda sebenarnya boleh pergi ke genetik untuk buat pemeriksaan genetik belakang itu. Yang terakhir adalah electrointensity tomography. Siapa ada buat pemeriksaan ni? Ada tak? Ada yang pengalaman dengan pemeriksaan electrointensity tomography ni? Ada siapa? Tak ada. Hari ni dekat luar nanti kita ada bahagian daripada Mobicom yang akan memberi demonstrasi, tapi dia ada minimal fee ya. Berapa? RM30 sahaja. Biasanya kalau bukan ni biasanya harga dia RM50. Jadi ada diskaun RM20. Jadi gunakan kesempatan ni, mungkin sekejap saja dalam masa 40 second you boleh dapat tahu sama ada kandungan payudara kita tu ada unsur-unsur yang suspicious. Okey? Jangan takut, nanti kita cuba sama-sama. Ya? Okey? Okey, kanser cervix lah, kanser pangkal rahim. Ini adalah keadaan yang bagian atas tu adalah keadaan normal cervix. Okey? Bagian bawah tu adalah gambaran pangkal rahim bila ada kanser. So cara dia senang saja dengan buka kan. Bila kita nak buat pemeriksaan pap smear tu, masukkan satu spekulum daripada bawah, sama ada dari segi plastik ataupun dalam bentuk besi. Buka kan dan tengok pangkal rahim kita tu normal ataupun dah ada mass ataupun dah ada growth yang menunjukkan tanda-tanda kanser. Apa dia faktor risiko? Kalau puan pernah dengar tentang HPV infection, pernah? Ada sesiapa dah ambil HPV vaccines? Tak ada? Anak-anak? Ada yang ambil. Okay? So kalau you ambil vaccines HPV 16 dan 18 tu, risiko kanser akan menurun, tetapi tidak memberi protection 100%. Cumanya dia akan mengurangkan risiko kanser yang related dengan HPV 16 dengan 18. Kemudian kalau melakukan hubungan kelamin dalam masa umur yang awal 16 tahun ke bawah, okay, dengan mempunyai pasangan seks yang ramai, itu salah satu risiko dia. Apa dia tanda-tanda kanser pangkal rahim ni? Apa saja perdarahan di bahagian kita punya kemaluan, sama ada perdarahan di luar waktu haid ataupun perdarahan yang berlebihan pada masa haid, memerlukan pemeriksaan lanjut. Okey, kalau kita punya perdarahan tu terjadi berlebihan daripada normal menstrual cycle kita, saya kata kalau kita datang period normally datang hari pertama sampai 5 hari, saya kata flow dia macam biasa, tiba-tiba banyak, make sure you go and see doctor. Ataupun after bersama suami kita dapat ada perdarahan, okey, ataupun lebihan discharge ataupun discharge yang berlebihan dan berbau, okey, ataupun kita dah menopause, tiba-tiba datang pula period balik. So kebanyakan pesakit saya yang menderita kanser pangkal rahim dalam tahap yang lanjut, kenapa dia jadi macam ni? Sebab dia kata masih ingat kan, masih datang period balik. Itu yang dia kata kebanyakan. So dia dah menopause untuk 5 tahun ke 6 tahun, tiba-tiba dia datang period balik. So kebanyakan dia kata ingatkan masih datang period balik. Sebab tu lah, tapi lama-lama ada benda berbau dan busuk, baru datang jumpa doktor. Itu yang masalah dia. Dan kadang-kadang kita ada sakit dekat bahagian kita punya hari-hari, senak, sakit pada waktu hubungan kelamin ataupun tiba-tiba dia sakit. Itu pun memerlukan pemeriksaan lebih lanjut. Itu
tanda. Banyak orang tanya ada. Macam serius saja lepas sini ya. Dah buat pemeriksaan dah? Masih hujang lagi? Dah kahwin? Dah buat pemeriksaan? Belum? Nanti boleh gunakan serasi kalau malu. Kalau tak nak jumpa dengan doktor, tak ada doktor perempuan, boleh gunakan kaedah serasi. Nanti dia akan bagi tunjuk macam mana self collection. Okay? Kita boleh buat test sendiri dengan sendiri. So tak payah tunjuk kita punya private part yang sangat kita agungkan tu. So kita buat sendiri. Kita ada cara dia. Okay? Sebab faktor malu lah sebenarnya. Okay? Kaedah saringan seperti yang anda tahu semua, salah satu adalah pap smear. Okay? Liquid based cytology ni sebenarnya sama juga kita melihat sel yang terkikis daripada kulit pangkal rahim. So yang pap smear tu yang biasa yang kita carikan dekat gelas. Kalau yang liquid based cytology tu jenisnya kita tengok sel tapi kita dah proseskan apa nama fluid tu supaya sel tu cantik tersusun saja. Dia tak ada darah atau apa-apa. Okay, sekarang kita tengok pap smear. Cara dia yang ini. Sesiapa yang pernah buat regular pap smear? Ada pernah buat? Less than 50%. Yang lain tak pernah buat lagi ya. Okay. Pap smear actually adalah adalah screening untuk pangkal rahim, kanser pangkal rahim. Sebab kanser pangkal rahim ni dia punya keistimewaan, dia ada kronologi penyakit dia. Okey. Dan kanser pangkal rahim ni sebelum dia jadi kanser, dia jadi pre-invasive cancer dulu. Bukan, pre-invasive dulu. Okey. Meaning dia tidak menjadi kanser dalam masa tiba-tiba. So dia ada perubahan awal yang kita katakan pre-invasive changes sebelum dia menjadi invasive changes. Jadi itu yang kita katakan untuk kanser pangkal rahim, keistimewaan dia kita boleh sembuh 100%. Kalau kita detect awal. Jadi it's a matter of just go, either you gunakan sebasif ataupun kita gunakan non-conventional pap smear. Okey, nanti insya-Allah kita akan membuat lawatan berkala ke tiap-tiap jabatan untuk offerkan pemeriksaan ini. Tunggu kita punya kehadiran. Kalau tak ada, datang juga. Doktor Andi bohong, call saya yang kita kena buat. Bila Doktor Andi kata nak datang, nak buat pemeriksaan pap smear tapi tak datang pula. Itu kita punya KPI tahun ni. Kita akan at least ada 4 jabatan yang kita lawati tahun ini untuk pemeriksaan kita. Liquid based cytology macam saya bagi tahu tadi sama juga metodologi dia, tapi apa yang kita buat adalah kita ambil sel kulit daripada pangkal rahim tu letak atas gelas, and then kita boleh tengok lebih jelas sel dia. Kadang-kadang kalau seorang wanita dia mengalami infection dekat pangkal rahim dia, bila kita cuba stripkan pangkal rahim dia, dia berdarah. Kalau kita gunakan conventional pap smear, susah nak nampak. Jadi kita gunakan liquid based cytology untuk mengeluarkan bahan-bahan yang tidak diperlukan, macam darah ke, mucus ke, itu salah satu kebaikan dengan liquid based cytology lah. And then ujian HPV human papillomavirus. So kita punya andaian kalau kita ada infection HPV, risiko untuk mendapat kanser pangkal rahim adalah tinggi. Tapi HPV detection ni untuk wanita yang berumur lebih daripada 30 tahun. Kalau bawah 30 tahun, sekitar 90% daripada kita akan positif. Okey? Jadi kita tak galakkan untuk wanita yang bawah 30 tahun. Okey, ini salah satu tes yang baru, OncoE6. Pernah dengar? Pernah dengar OncoE6? Tak pernah? So OncoE6 ni adalah kaedah terbaru yang dia mengesan
E6 onkoprotein yang dilepasi oleh sel yang telah dijangkiti kuman. Kadang-kadang kalau kita test HPV virus, benda tu ada dalam badan kita tapi belum menjangkiti sel-sel kita lagi, sel-sel dekat mangkar rahim. Tapi onko-E6 ni menunjukkan yang virus HPV itu sudah pun masuk dalam sel kita, dalam sel mangkar rahim kita, dan mengeluarkan protein onko-E6 ni. Jadi ini lebih, orang kata accurate, lebih spesifik lah. Itu salah satu in the future kalau anda dengar onko-E6 bukan sesuatu yang baru lagi. Itu lebih orang kata spesifik lah. Kalau dia kata memang positif, likely kita menderita ada pre-invasive cancer, pre-invasive yang boleh jadi cancer, ataupun sudah memang ada cancer. Jadi kalau positif onko-E6, memanglah tak boleh nak hari-hari lagi, terus cepat jumpa doktor. Kita move on ke 3. Ada pertanyaan? Ada apa pertanyaan sebelum kita move on ke selanjutnya? Ada 2 lagi penyakit, sekejap lagi. Now kita move on kepada kanser rahim. Kanser rahim ni adalah kanser yang terjadi di dalam rahim kita lah. Apa faktor risiko yang kita dapat untuk kanser rahim ni adalah dos yang banyak kandungan estrogen dalam badan dia. Salah satu adalah faktor obesity. Kalau kita banyak kandungan lemak dalam badan kita, ini estrogen dalam badan kita berlebihan. Kenapa benda ni boleh terjadi? Sebab fat tissue yang ada berlebihan di badan kita tu boleh bertukar menjadi estrogen. So ini akan menyebabkan dalam badan kita selalu banyak kandungan estrogen, dan risiko dia dalam ini rahim tu akan replicate keras sangat. Sebab dia distimulasikan dalam kadar seharian. Itu menyebabkan risiko kanser rahim. Kemudian sesiapa yang mengalami sindrom PCOS, siapa tahu tentang PCOS? Ini penyakit PCOS ni is actually underreported, especially kepada kita punya kadang-kadang anak kita ataupun adik kita atau kakak kita, apabila mereka mengalami period yang tidak teratur dan mereka mengalami ketumbuhan bulu yang berlebihan dekat bahagian cycle, tanduk sini, kadang-kadang bahagian sini pun ada keluar sekali. Itu tanda-tanda yang actually anda menderita PCOS. PCOS ini bukan sesuatu keadaan kanser, tapi dia boleh menyebabkan kita berisiko untuk mendapat kencing manis, berisiko untuk mendapat darah tinggi dan kanser rahim. Jadi jangan biarkan period yang tak teratur itu tidak dirawati. Sebab itu bermula daripada awal. So sekali lagi saya nak bagi tahu kepada peserta di dewan ini, kalau ada adik-adik kita, kakak-kakak kita ataupun saudara mara kita yang mengalami period yang tidak teratur, yang datang kadang-kadang 2 bulan sekali, 3 bulan sekali, kadang-kadang dalam tahun itu 2 kali atau 3 kali saja, itu menunjukkan keadaan yang tidak betul. Mungkin anda menderita PCOS. PCOS ini adalah satu keadaan yang boleh menyebabkan anda menderita kanser rahim pada waktu umur yang awal. Sebab saya ada pesakit kanser rahim yang kita diagnos pada umur 28 tahun. Jadi jangan fikir kalau umur kita muda kita tak akan dapat kanser. Kena berhati-hati. Salah satu risiko dia, macam saya cakap tadi, kanser kencing manis, tekanan darah tinggi, any radiation terapi yang kita dapatkan di pangkal rahim disebabkan kanser tertentu,
ataupun keadaan yang kita panggil endometrial hyperplasia. Ini salah satu pre-cancer yang boleh terjadi di dinding rahim. Okey, semua faham? Okey, tanda-tanda kanser rahim. Sembubut yang berlebihan pun boleh salah satu tanda-tanda kanser rahim. Perdarahan yang berlebihan pada waktu haid. Perubahan period pattern pun sangat penting untuk kita perhatikan. Ataupun bila kita ada perdarahan setelah menopause. Sama dia punya tanda-tanda dengan kanser pangkal rahim tadi. Formula yang paling penting untuk kita bawa balik nanti, apa-apa saja yang berbeza daripada kita punya normal period flow, berbeza in terms of kita punya keputihan yang berlebihan dan berbau, ataupun perubahan daripada menstrual cycle yang dulunya sikit jadi banyak, yang dulunya dalam masa 5 hari dan jadi 2 minggu, 3 minggu. Dulu tak pernah ada perdarahan bila habis bersama suami, tiba-tiba ada perdarahan. Ini semua adalah tanda-tanda kemungkinan anda menderita kanser di anak kelamin wanita. Sama ada itu pangkal rahim dan ovary. So, just ingat itu saja. InsyaAllah kalau kita ingat apa-apa yang berubah dalam badan kita, kita perlukan buat pemeriksaan dan insyaAllah anda semua akan selamat. Okey. Okey, salah satu risiko untuk mendapat kanser rahim ni adalah kemandulan. Kalau kita ambil dos yang memerlukan ubat-ubat untuk mengandung ataupun mendapat anak juga, itu pun salah satu golongan yang berisiko tinggi untuk dapat kanser rahim. So, kaedah saringan kanser rahim adalah pemeriksaan ultrasound dan biopsi dinding rahim. Apa tu ultrasound? Actually, just pemeriksaan gelombang bunyi untuk menghasilkan gambar. Ini actually adalah gambar ovary. So, yang untuk biopsi dinding rahim tu, kita masukkan satu alat macam straw dan kita masukkan dalam rahim dan ambil tisu kat dalam tu. Dan kita hantar dekat lab dan tengok apa kandungan bacaan dia. Sama ada ini kanser dan already ataupun kita kata tadi hyperplasia. Hyperplasia tadi tu yang in the end kalau kita tak buat treatment akan menjadi kanser dinding rahim juga. Kadang-kadang kita boleh buat pemeriksaan hysteroscopy. Apa dia hysteroscopy itu adalah kita masukkan kamera di dalam dinding rahim. Gambaran dia macam ni. Kalau kita dinding rahim yang normal tu nampak dua mata ni dan semuanya nampak cantik. Keadaan permukaan dinding rahim tu nampak licin dan merah. Merah ni pun bukan merah-merah yang janda atau merah-merah pink. Tapi kadang-kadang kita ada polip macam ni. Kalau ada perdarahan tu tak semestinya kita ada kanser. Jangan takut. Kalau ada perdarahan yang berlebihan, tidak semestinya kita menderita kanser. Mungkin juga disebabkan kerana ada polip yang macam ni. Yang ini kita katakan hyperplasia tadi. Yang ini bila terjadi kanser. Nampak ada pertumbuhan dalam ni yang nampak sangat gross. Okey. Kanser ovary. Sebelum saya pergi kanser ovary, ada apa pertanyaan? Kalau kita ikut kepada wanita yang menyusukan badan, biasanya period dia tak datang pada waktu first 6 months biasanya, sebab kerana dia exclusively bagi breastfeeding kepada anak dia. Tapi ada setengah-setengah wanita yang tak datang period langsung pada waktu dia menyusukan baby dia, anak dia, ataupun waktu dia menyusukan. Bila terjadi macam ni, bila kita tak dapat period more than 6 months, kita ada risiko
tulang kita menipis. Ya? Sebab estrogen dalam badan kita tak ada, dan anda akan notice bersama suami pun rasa sakit sikit lah. Sebabkan kena kekeringan, kekurangan level estrogen dalam badan. Ya? Bila ini terjadi dan anda dah buat pemeriksaan kepada doktor dan doktor kata tak ada apa-apa, tak payah risau. Okay? So, jangan assume dan bila anda datang foto, bila menunjukkan badan dan tak ada period itu disebabkan kerana efek daripada menunjukkan baby. Ya? Sebab ada keadaan dari segi gynekologi yang tak datang foto itu disebabkan kerana perdarahan yang berlebihan pada waktu kita melahirkan anak. Ini menyebabkan kita jadi menopause early. Ada keadaan macam itu. Jadi bila apa pun perubahan yang terjadi dengan kita perlu buat pemeriksaan. The first 6 months bila kita menunjukkan badan itu memang normal. Tapi after that biasanya dia akan datang macam biasa. Tapi setengah orang memang tak datang period disebabkan kena perubahan hormon dalam badan. Buat pemeriksaan doktor. Kalau doktor kata memang tak ada masalah, alhamdulillah tak ada masalah. Ya? Tapi make sure kita datang period. Sebab kalau tak datang period, hormon estrogen dalam badan kita tak ada. Ya? Ini disebabkan kerana proses progesterone dan progesterone bila dia tak balance menyebabkan kita dalam badan tu kekurangan hormon wanita itu. Ya? Tulang akan menipis semua kan. Ya? Okay. Okay, move on to cancer ovary, last slide. Okay, this is actually my personal patient yang kita buat pekerjaan. Kalau anda tak tahu, yang ini pesakit saya yang berumur 18 tahun. Okay, so patient ni only berumur 18 tahun. Kenapa dia kuning ni? Nampak kuning ni? Disebabkan kerana dia dah menekan bahagian dia punya angkudu. Sebab dia punya tumor ni yang solid, yang semuanya adalah daging. Jadi kalau semua daging, bila dia terkena bahagian liver tu, dia akan tekan kita punya gallbladder sebelah kanan. Dia akan tekan kita punya gallbladder. Jadi aliran angkudu tu terganggu. Jadi bilirubin dia lagi sangat tinggi. Ya? Menyebabkan stain dekat bahagian pertumbuhan dia. Ini patient berumur lebih kurang 42 tahun. Ini juga bila kita dah buang, dah kosong macam ni. You can imagine perut daripada buncit, ini pun besar juga sih. Bila kita dah buang, dah kosong. Ini patient berumur 80 tahun. Ini patient ni. Dia varies daripada umur awal, even 14 tahun pun ada. Jadi kalau anak-anak anda ataupun adik ke, kalau yang tak datang period tu, tiba-tiba perut dia buncit, jangan kata gemuk. Tak semestinya gemuk. Kebanyakan ni yang pesakit saya yang umur 18 tahun tadi, ini dia kata, saya ingatkan saya gemuk doktor. Ayah dia pun ingatkan dia gemuk. Sampailah dia tak boleh tahan dan tak boleh makan. Sebab benda ni dah menolak bahagian kita punya perut. Jadi dia tak boleh nak makan. Baru jumpa doktor. Itulah masalahnya. Bila kita buat pembedahan, semua kosong, tinggal je dalam tu. Dan jangan risau, yang kita tak akan mengalami masalah apa-apa. Okey. Okey, faktor risiko untuk kanser ovary hampir sama faktor risiko dia dengan kanser rahim. So, wanita yang tidak pernah hamil dan tidak melahirkan anak, wanita yang mengandung juga ada risiko untuk mendapat kanser ovary. Datang head awal, menopause lambat, sama juga macam kanser rahim, dia punya faktor risiko. Dan kepada peserta di dalam dewan ini yang menggunakan ubat-ubatan untuk pengeluaran telur, untuk rawatan kepada yang ada masalah susah dapat anak, itu pun salah satu risiko untuk mendapat kanser ovary. Okay? Bila saya kata ada risiko kanser ovary, bukan benda tu tak baik. Kalau kita kata kita ada masalah nak mendapat anak atau mendapat zuriat, disebabkan kena
pengeluaran ovari kita, pengeluaran telur kita terhambat. Bila doktor bagi ubat tu, jangan kata tak nak doktor, sebab hari tu doktor Andi kata ada risiko kanser ovari, tak nak dah. Bukan macam tu. Kalau kita terpaksa, perlulah. Okay? Peningkatan berat badan yang berlebihan, maksudnya obesiti juga. Dan bila kita mempunyai endometriosis. Endometriosis ni adalah satu keadaan yang dideritai oleh wanita apabila lapisan dinding rahim tu terkeluar daripada rahim dan melekat di ovari, melekat di tempat berak ataupun melekat di mana-mana dalam badan kita. Itu kita panggil endometriosis ataupun cyst, chocolate cyst kita panggil. Siapa yang ada masalah chocolate cyst pun ada risiko untuk mendapat kanser ovari juga. Jadi siapa-siapa yang mengalami abnormality dari segi reproductive system wanita berisiko. Saya rasa kita tak boleh lari daripada ni. Semua. Jadi sebab tu pemeriksaan berkala sangat penting. Pemeriksaan wanita secara berkala sangat penting untuk kita mengurangkan risiko. Tanda-tanda dia sama juga perdarahan berlebihan di faraj. Okey. Kalau kita merasa ada tekanan atau ada pressure dekat dalam perut kita, ataupun kita ada sakit waktu datang period, ataupun kita rasa macam sakit dekat hari-hari, okey, perut membuncit, itu pun salah satu cara dia, salah satu risiko atau tanda-tanda. Kalau kita makan tiba-tiba kita cepat kenyang, jadi kita punya cycle tu ni ada dulu satu pinggan boleh habis, tiba-tiba sekarang nak makan suku pun tak boleh habis. Itu pun salah satu tanda-tanda kanser ovari. Okey. Kadang-kadang sembelih, cerit-berit yang berkala, yang terjadi perubahan dari segi cara kita membuang air besar. Yang berak, biar kalau kita buang air besar ketul-ketul kecil-kecil, itu pun salah satu tanda juga. Diselangi dengan cerit-berit, diselangi dengan constipation. Itu pun sebenarnya tanda-tanda mungkin actually anda adalah menderita kanser ovari. Kaedah saringan tumbuh mangga macam ini, tumbuh mangga CA125 dengan HE4 ni adalah pemeriksaan darah. Senang saja kita ambil darah dan kita tengok level tumbuh mangga ni. Dan yang paling last adalah melalui pemeriksaan ultrasound. The best kalau kita dapat pemeriksaan scan daripada emaluan. Pernah tahu tak? Pernah mengalami pemeriksaan vaginal scan? Pernah? Ada siapa? Ada? Pernah lagi ya? Okay, so macam kita masukkan alat ni di dalam kemaluan ya. Ini adalah pemeriksaan ultrasound. So far ada apa-apa pertanyaan? Yes? Less than 11 atau 10. So kalau kita awal datang potong 10 tahun, okey, bawah daripada tu, dan kita menopause lambat. Kalau you awal lelaki, ini awal lelaki dan awal menopause, risikonya tak tinggi lah. Tapi kalau kita mengalami datang period pada waktu umur 10 tahun, 9 tahun macam tu, and then menopause pun lambat umur 55 tahun, itu berisiko. Faham ya? Sekarang banyak kan budak-budak umur 10 tahun dah datang period. 9 tahun pun ada. Tapi kalau bawah daripada 9 tahun, 8 tahun, perlukan pemeriksaan lebih lanjut sebab kita panggil dia apa nama? Dia menopause pula ada sebab dia lelaki terlalu awal Kita takut dia dapat precocis puberty yang disebabkan kena endocrine problem
Kalau bawah daripada 9 tahun dulu kita lebih careful sikit. Okey, macam mana? Saya serahkan balik kepada Tuan Komisi Penambahan. Ada soalan? Assalamualaikum. Saya nak tanya, kalau ultrasound biasa, kalau ultrasound biasa boleh ke check ada kanser ovari juga? Ultrasound biasa? Yes, boleh. Ultrasound biasa tu kita scan melalui perut. Ini biasanya kita lakukan kepada pesakit yang belum berhubungan kelamin ataupun masih anak dara. Cara dia adalah kita make sure bladder tu penuh. Sebab bladder tu sebagai kita punya window, and then only to give scan. So kena tahan kencing, jangan kencing. Kalau nak buat scan melalui perut. Tapi kalau scan melalui bawah, transvaginal scan, the best thing sebab dia dah bypass kita punya lemak kat perut. Perut saya tebal so kena scan dari bawah lah. Dan bypass usus semua. Jadi bila kita scan melalui bawah tu, kita akan nampak direct structure daripada ovari. Jadi transvaginal scan is more sensitive in terms of getting normal structure daripada ovari lah. Daripada atas pun boleh, normal scan boleh melihat sama ada kita ada tumbuhan di ovari atau tidak. Okay? Yes? Okay, sini bawah dulu